지금 봐봐. Apa khabar? Sahabat-sahabat semua. Pagi ni tertarik saya nak komen tentang apa yang telah dilancarkan oleh Parti Pakatan Harapan yang sentiasa memberi harapan tinggi kepada rakyat. Kita dengar hari ini apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama rakan beliau, salah seorang katak yang melompat kini bertanding di Piaran Negeri Melaka, siapa lain dan tak lain, Datuk Seri Idris Harun, yang mengatakan kalau diberikan peluang kepada mereka menjadi kerajaan, mereka nak hapuskan tol air keruh. Allah. Cukup-cukuplah menipu Datuk Seri. Ingat rakyat Negeri Melaka ni bodoh ke? Kami masih ingat janji-janji manis yang ditabur oleh Pakatan Harapan. Rakyat kat luar sana, ingat tak? Hari ini kita menang, besok minyak RM1.50. Hari ini kita menang, PTPTN akan dihapuskan. Hari ini kita menang, pendidikan percuma kepada seluruh rakyat Malaysia. 22 bulan, korang tak boleh tunai. Lepas tu korang cakap apa? Manifesto bukan kitab suci. Lah ni pilihan raya Negeri Melaka. Hampa ingat orang Melaka ni bodoh ke? Eh, orang Melaka ni bijak-bijak tau. Korang menabur janji nak hapuskan tol di air keruh. Menipu je korang ni. Pada rakyat Melaka, bijaklah memilih kerajaan yang betul. Bijaklah memilih parti yang betul. Bagi saya, parti yang menjewai rakyat, yang memikirkan tentang dasar, memikirkan kebajikan, memikirkan harapan rakyat dan akan meningkatkan ekonomi rakyat di Negeri Melaka, lain dan tak lain Parti Barisan Nasional. Jadi, 20 hari bulan, jangan lupa undi Barisan Nasional. Takkan nak undi Anwar Ibrahim? Ish. Undilah Barisan Nasional. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, kerutul nak balik. Hei, menipu ya.